Assalamualaikum everyone. Welcome to the latest podcast for this month. No, salah. We have with us Puan Reza, and I'm not sure if you are able to recognize her, but she is our very own Bruneian participant on the flotilla, Sumut Flotilla. Yeah, so we're gonna have a very interesting conversation. Okay, welcome to the podcast. Okay, terima kasih. And I have a lot of questions since we confirmed that you're coming on this podcast. Banyak my friends bertanya, ada questions ni list. Okay, so we're gonna hopefully go through one by one lah ha. InsyaAllah. Kalau apa yang boleh dijawab. Okay. Okay, so actually first some of my questions we'd like to know about your background first of all. What were you like growing up? Dari Damit, apa your growing up, macam mana your character? Because for us macam tanya orang Brunei kena. And yes, she is Bruneian, okay guys? Yeah, IC kuning. IC kuning. So, kalau kan ditanya anyone in this country, like if we're gonna ask them, you wanna go on the flotilla, mau ke Gaza? Dalam hati mau tapi it's like the brain won't let you go bah. Macam bahaya je tu. I don't think so. Banyak consideration and then it's not really with that brave to go all that way. It takes very different character So can you just share with me how come you have this? Okay, untuk ke Gaza ni sebenarnya semua ada keberanian. Okay, Indah ada keberanian. Siapa-siapa pun akan takut mati. Tapi in the first place, bila saya mendapat jemputan dari pihak Sumut Nusantara, I said, bila masa lagi ku kan pergi? Because Gaza ni memang sudah lama berada di dalam hati kami lah, terutamanya saya. Dari the first terjadinya perang, dan sebelum ni memang kita dalam hati kan ke Al-Aqsa. Okay. Al-Aqsa, Palestin. Okay. Seperti yang bis kita tahu, kan dibagi tahu macam bagi malu tu juga. Saya memang jenisnya bila aku kan buat, aku buat je. Dari Damit ni? Yes. Macam mana ni? As you know, saya anak bungsu. Me too. Dari 10 adik-beradik. Wow. Okay. 10 adik-beradik. Okay. You're the bungsu and then you're keadik. Yes. And then dalam 10 adik-beradik tu memang mungkin ada macam-macam karakter. Tapi saya memang jenisnya bila aku kan buat, aku mesti buat. Sebab bila mana Yunda buat, you rasa macam menyesal aku dah buat Andam kan yang bungsu. Macam I don't buat, care. Mas aku mikir karang mikir kan. Apa pun jadi lepasan ni, you just follow the flow. Follow the flow saja. Macam tu sajalah. So untuk ke misi ke Gaza ni, at the first place memang sudah lama ada di hati lah. One day aku mungkin dapat masuk. But your feeling rasakan ke Gaza tu bukan time perangan ya, way before. Yes. I think everyone wants to go macam ke Masjid Al-Aqsa tu. Macam even me, I think we're planning to go there, tapi macam half-half macam macam takut je ke sana. Yes. Because banyak je rombongan ke Al-Aqsa kan. Ke Al-Aqsa ada. Tapi so far yang baru ku nampak is dari Malaysia pula. Memang ada sudah riki-riki price, tiket, hotel, apa semua masuk dari Jordan kan. Tapi yang the first place macam kan ke Gaza ni macam, kalau dapat masuk, why not? Cuba tersaja dulu. Orang, as my friends cakap yang dalam boat, diorang ni non-Muslim. Okay, diorang ni non-Muslim. Ada juga tanya. Ada juga tanya. Ada yang most of yang satu boat ni, woman boat, Selvaja. I ask them, kenapa kamu kan pergi Gaza? Apa keperluan kamu kan pergi Gaza? Nada. I just drive-nya, aku just bawa boat katanya. Kalau sampailah. Dan kau nak takut mati kah? Matilah. I said,
wah, lagi tinggi Yeah, punya. macam orang accept Yeah, that. they accept everything. Andang je everyone will die Mungkin macam bagas tu. kita, mungkin kalau macam kita ni kita ni berfikir lagi, siapa yang jaga anakku? Apa? Aku masih ada ni di Kerja sana. lagi, ada lagi, siapa jaga Yes, rumah at the lagi, bla first bla. place aku jalan tu, all my family dah tahu. Oh, what did Just you my say husband anything? and my kids. Mami cakap mami pergi Gaza. Oh, okay. Yeah. You have how many kids you said? I got 5 Five kids, children. and then bagi tahu lah diorang mami Oh. kan pergi Gaza. Diorang memang tahu yang selama 2 tahun ni, sejak perang ni, diorang nang tahu yang saya sendiri menolong orang Gaza. In what way you are helping? Saya ada kawan-kawan dari Malaysia yang ada menolong personally orang-orang Gaza sendiri. Bukan Directly lah. Yes, direct directly, bukan melalui NGO Oh, okay. ataupun masukkan ke account government lain. Indah ada. Okay, So so kami kena- tolong directly one family to one family. Kami ada 10 orang in one team. So diorang lah banyak ajar. Diorang lah banyak ajar. Oh, okay. Selalunya memang dari poket sendirilah. Oh lah, biasalah. But Yeah. your team ni yang Malaysian ni, dorang berapa orang? Kami dalam total kami 10 orang. Oh, right. It's not like big. It's like Yeah, it's quite small. kami dikira. 10 orang saja. And then kami ada juga kawan-kawan yang dari Australia juga menolong in one family ni. Lepas tu jumpa lagi one family, tolong lagi one family ni. Macam tu lah. Bit by bit. Yeah. How do you feel when you are doing this? What's going through your mind? Okay. Actuallynya masa dapat tahu tentang Sumut Nusantara ni is syok je diorang punya pergerakan Gaza ni that I said masa tu orang famous lah like macam Ardel, Zizi Kirana, Piu Rahmat, Farah Lee sendiri, Ustaz Rahim, and banyak lagi lah. Okay. Yeah. In my team yang kami dari Italia ni, kami 15 orang. As you know, dalam my team tu ada Farah Lee, Ustaz Rahmat, Ustaz Rahim, Ustaz Rahim, ada lagi daripada NGO besar. So diorang ni sangat-sangat berpengalaman. Okay. Okay. Macam rasa macam wow, macam mana aku boleh pergi dengan diorang ni? Oh, it's so rare. Yeah, Brunei lagi. actually tahu je. Actually saya mengikuti Farah Lee. Dari ke dia benarnya yang saya tahu ia pun ada NGO sendiri, pergi ke Syria dengan anaknya. Dari sana saya macam like syok je dapat peluk anak-anak macam ni. Bukan pulang rasa macam anak-anakku di rumah selesa. Tapi diorang cuma tu. Kan? Yes. Banyak yang menarik hati itu ke misi-misi kemanusiaan ni lah. Dari sana jua sebenarnya minat-minat ni ada. Walaupun yang orang di Brunei ni banyak. Orang Brunei ni sangat-sangat prihatin dengan orang-orang susah. Tapi hati saya sendiri bukan tertarik pada yang itu. Hati saya sendiri kan apa aku boleh buat sebagai seorang manusia yang selama ni hanya bangun, makan, semayang, buat kerja rumah, jaga anak, jaga husband, dan dikelilingi oleh orang-orang yang yang in our circle lah. Wife. Our circle is wife, okay? Yeah. So macam apa kan ku bagi manfaat pada orang lain? Okay. Still searching. Yeah. Like you can do more. Macam ada lagi apa something. sebenarnya aku kan buat dalam hidupku ni? Apa aku kan buat dalam hidupku ni? I'm so bored. Serius, walaupun aku banyak sangat kerja. Macam maybe it's too routine ke? Yes, it's too routine. And then aku sangat orang dia suka benda boring. I get Dia suka benda boring. Yeah, okay. Okay, so Yes. dari jemputan ni like macam aku bila masa aku kan dapat lagi barangan ni. Second time mungkin you dah akan terpilih. Okay. Dari segi ni kenapa aku terpilih?
Macam mana That's my question. Tapi macam mana boleh ada that invitation? That's one of the Actually, questions okay. everyone has. Like, Okay. macam mana tahu pasal flotilla-nya? Okay. Actually, saya memang mengikuti rapat tentang Gaza. So, daripada Cinta Gaza Malaysia. Okay, the Malaysian group. So diorang buat satu gerakan Sumut Nusantara, which is Nusantara ni is kita ni lah Asia, Malaysia, Indonesia, as you know, yes. ada yang dari Pakistan, ada yang dari dari mana tu, ada lagi lah dari Pakistan, India, apa semua ada. Diorang pun last minute join yang di Tunisia. Okay. So dari gerakan ni, I thought diorang buat dari Malaysia. Yeah. At my first place. My first thinking. Diorang punya. Okay. Belayar dari Malaysia sini. Pakai bot. Okay, berapa bulan lah akan sampai. Malas tak aku memikirkan. Okay. Tapi bila dapat call dari one of the orang lah dari Sumut Nusantara ke Itali puan. Masa tu hari Rabu. Okay, hari Rabu ke Itali. Kenapa mesti ke Itali? Memang dari sananya. Pasal itu port terdekat. Port terdekat kan ke Gaza. Okay. And then on the day juga, I heard ada yang berlayar dari Barcelona. Okay. Yes. So I said, okay. Kenapa aku dari Itali? Malas aku fikirkan. So I asked my husband. Malas aku fikirkan. Malas aku fikirkan kenapa diorang berlayar dari Itali. Kenapa diorang berlayar? Right? Kenapa aku berlayar dari Itali? Kenapa diorang berlayar dari Spain? Kenapa diorang berlayar dari Tunisia? Ada tu. Okay, malas aku fikirkan. Ada reasonnya tu. I said to my husband, bolehkah aku pergi? Diam. Okay. The next day hari Khamis tu, I said, bolehkah aku pergi? Then dia cakap, mana sajalah. Okay, mana sajalah. He can't stop you. Tapi masa hari Jumaat tu, sebelum I buy a ticket to KL, I said, pergi tu saja. I said, pergi tu saja. Okay. Jadi I talked to my husband, aku beli tiket, esok aku jalan pagi. Okay. The next morning, hari Sabtu tu kan Sultan turun ke KB. So I said to my kids, okay, Mami pergi Gaza just for 18 days. Actually, our dalam manual tu memang 18 hari lah. Should be kami berlayar dari Itali 5 hari bulan September. Okay. Tapi disebabkan terlampau banyak terlampau banyak urusan so banyaklah ia punya anak. And then my kids say, okay, Mami working ni Mami kerja ni. Okay, Mami. Macam biasa macam biasa lah. Okay. Sebab memang selalu berjalan juga meninggalkan orang. Alhamdulillah. Diorang sangat orang memahami lah. And then I said, my team pun baru tahu that morning. Pagi tu, aku sudah ke KL. Serious lah, your husband suruh kah, bla bla bla. Okay, suruh kah? I said, okay. Gitu. Serius kah? Okay, ada sesiapa yang boleh ambil aku di KLIA? Siapa yang boleh jumpa aku? Okay. I said, so my friend Liza tu, ia yang ambil. Dan jumpa sekejap. Sebab my flight tu pagi hari Sabtu tu datang KL pukul 1, pukul 3 petang sudah berlayar ke Jerman dan Itali, Catania. Not much to think. Macam terus on betul. Yes. Dalam otak kosong ni puan. Dalam otak kosong. Okay. And then yang kiri kanan ni orang NGO yang sangat-sangat berpengalaman. Sangat-sangat berpengalaman. Then di sana di airport juga ada Farahli. Dah sangka-sangka juga ada sidang media. I thought kami ni just jalan-jalan saja. No. Just jalan saja. Okay, ada sidang media. Okay, ada habislah kalau orang kenal aku cakap. Habislah kalau orang kenal aku. But really when we saw your picture kami semua shock lah. Macam apa ni? Like, berani je orang Brunei. There's a lot of thoughts sebenarnya going through our minds. Like even I think I message you kan, yang then my first thought is, bini-bini mau berani je, mana laki-lakinya. But then I thought, but then we must reflect on ourselves saja ba. Okay. How about, would I dare? Like, just fikir orang
lain. Yeah. Ingatkan saja diri. Yeah. We that brave to do that. And for me, mau tapi I don't think so. Last That's why I was just saying like it's very extraordinary. Macam orang Brunei kita ni mampu ke sana. Ya, banyak pulang yang happen dalam masa sebelum perjalanan tu. Apa on the way atau? Ya, banyak yang happen. Apa? Yang Ceritalah. for the first, tapi kami sangat-sangat dibagi orang sepanjang saya di Itali tu, 12 hari, 10 hari sebelum pelayaran tu memang ada training lah. Training apa tu? Most of it kami ni non-violent punya mission. Tiada bawa senjata satu pun. So risky. Habis-habis pun kami bawa just pisau untuk potong buah, potong apa saja. Even pun pengetip kuku pun kami dah dibenarkan untuk bawa. Tools untuk orang dalam bot tu pun possibility sebelum kami kena intercept, kena bagi tahu lah sebelum kena intercept semua mesti buang. Overboard. Yes, termasuklah phone. And then masa tu aku bawa phone paling phone yang paling buruk. Paling dah sayang lah orang. I said I just untuk kan ku apa jua untuk bergambar-gambar untuk apa jua kan. Dalam my think lah masa tu. Tapi alhamdulillah untuk mission ni kami sangat-sangat dibagi persediaan lah untuk menghadapi semua tu. Briefing bahapalannya. Ada sampaikan bila mana kami di-intercept, apa yang kami mesti buat, apa yang terjadi sekiranya apa terjadinya. Yang Indah boleh buat macam jangan takkan jadi hero. Jangan takkan jadi hero. Bila mana you kena intercept tu, kena pegang kau boleh melawan. Kalau melawan jadi apa? Dalam kami punya kami punya training tu kami diambas, kami diterjang. Disediakan. Yes. Oh my exactly, God. Sama-sama kena terajang. Diri dah pernah kena diri dah pernah nak tampar. Diri dah pernah nak tampar. Tiba-tiba kena tampar. Kena terajang, kena pulak kepala. Oh my God. Mesti non-reactive. Yes. Macam mana you kan bertindak, macam mana you punya reflect bila mana you kena. Okay. Can you chill saja? Ya, bolehkah you bersabar bila mana your friend tu kena seksa cuma tu. Tapi alhamdulillah masa training tu diorang macam dah berani lah kan mengandu diri ni, pasal diri ni macam mana kan macam takut-takut. I'm the last yang kena kerajakan lah. Melihat kami my team, one of my team ni ada je lah yang yang seumur dengan anak diri orang how was that? seumur dengan anak diri, especially macam Ilham Fansuri, Haji Zainal punya anak tu, in front of me orang kena ambat, kena tulak, kena ikat. Tapi itu baru training tu. Baru training. Tapi anak tu kuat, ya Allah. Aku pulangnya, ya Allah, nangis ku. Kasi kanang-kanang yung anak. Yes, sebab aku menganang anak kan. Menganang anak. Ya Allah, boleh kan kalau anak. Dah boleh. Macam, bila saja benda tu settle, aku terus peluk ya. Ilham, ya Allah, Ilham. Tapi aku dapat. Sorry, no. Bila you dengar pun, you rasa sedih. Tapi bila masa aku di sana macam, dah dapat melihatkan orang... during aku duduk tu macam ni like this. Duduk tu di bawah diorang semua sudah ada kerajakan ni. All of them kena kerajakan, especially yang orang tua. Orang tua pun ada. Kena kerajakan. Orang tua pun kena. Yes. I have to right, just they don't care, right? Ya, orang putih sangat-sangat berani. I don't know why. I don't know why. And then ada lagi yang kawan-kawan lain ni kan. Malas aku melihat macam aku mau melihat sebenarnya. I said macam ni. Sebelum saya kena terajang tu kan, kira kena tulak lah kena terajang tu semua. Saya melihat Ilham tu pun sudah, ya Allah, Tuhanku, janganlah kuat-kuat sangat. Oh my God. I said, ya Allah, janganlah kuat-kuat sangat. Dengan bunyi bomnya, dengan bunyi. Ada je orang simulate. Yes. Wow. Buat macam banar-banar. Scary je tu. Macam bunyi pistol apa ni. Sangat. Oh man. No. Is it what you expect or what? Yes, we expect that. Tapi alhamdulillah diorang pintarnya orang. Diorang tahu sudah dunia sedang melihat diorang. Diorang dah berani buat lah. Okay. Yang what we expect is kami kena
kami kena intercept tu di yellow zone pulang. Tapi Alhamdulillah Alhamdulillah sebelum red zone tu lah masih dalam yellow zone pulang. almost there. Yes, almost there. And then diorang indah terlampau berkasar. Alhamdulillah lah, Alhamdulillah. Apanya orang mungkin Allah sudah tentukan jalan saya indah melewati barang itu. Mungkin ada doa husband dah juga. That's what we were thinking too. Dia Yes, my sampai kan? husband. Dia sampai ke Gaza kan? Indah. So your ship was apa tu, rusak ke? Kami masa kami di Greece, sebelum itu kan kami kena serang. Kena serang on 24 oleh drone, dan Selvaja, my boat, woman boat, memang kena. Exactly drone tu atas kepala. Sebelum dia meletup. Meletup kah? Yes, sebelum dia meletup. Tapi itu just bom biasa, bukannya bom yang boleh mencederakan. Walaupun apa bom biasa ni? Yang apanya orang bom kilat. Bom kilat. Ya just untuk menakut-nakutkan kami. Tapi ada juga yang buat family yang kami punya kapal induk tu, buat induk tu kena lah. Ada yang kena dengan cecair apakah cuma tu, ada yang kena lah, ada yang kena. Scary. Wait, your boat bawa all the makanan ja and yes, supplies. bawa makanan supply. Dia sampai lah. Tidak. Macam sedih. That's what I saw one video yang Greta punya dapan-dapan si Greta dorang buang. Yes. Yang sedih soalnya. Yes. That was heartbreaking. Yang paling banyak bawa supply ni kami punya kapal induk. And then kami ni just bot-bot biasa. Bot-bot apanya orang bot-bot kecil lah. Should be lagi banyak pulang bot kami ni. Kami punya target dia yang saya more than 50. Tapi disebabkan banyak kerosakan, terpaksa dah. Kali lepas daripada bom kilat itu, banyak lagi juga barang bot-bot kami rusak. Terutama sekali bot induk lah, family lah. Family punya bot. So sad. That's why kami terpaksa dibuat rombakan. GSF buat rombakan sikit. So kami yang delegasi yang 7 orang ni, termasuk saya, terpaksalah balik. Balik. How did you feel? Masya Allah. Macam expect sudah ke sana kan? Masya Allah. Mula-mula tu macam kan buat keputusan untuk balik tu macam like aku sudah sampai sini berbelasan hari atas bot dengan muntahnya, dengan dengan kekusutannya. Habis sudah kena terajang training. Kena umban ke laut, and then kena pandai sudah menarik tali, pandai sudah migang steering. Jadi askar sudah. Pandai sudahnya orang makan pasta hari-hari. Okay tu. Makan pasta hari-hari. Okay. Makan buah hari-hari, minum air kosong. Survival lah. Survival mode lah. Tapi ni orang kalau kan dikatakan indah dapat sampai habis tu, mungkin itu jalan yang Allah pilih. We cannot complain about that. I said and macam yang kawan-kawan cakap walaupun dah sampai katanya, tapi you ada lagi job lain yang kena you buat. Like macam lepasan ni apa yang you boleh sampaikan pada orang. Yes. Okay, sebelum ni orang dah kenal. Okay, orang dah kenal saya. Okay. Tapi selepas happennya mission ni, aku dah sangka orang Brunei rupanya ada yang tahu pasal Gaza. Pasal Gaza ramai yang tahu tapi sebenarnya. Tapi yang pasal Flotilla indah. Ramai rupanya. That is our point. Untuk orang tahu apa sebenarnya Global Sumut Flotilla. Apa sebenarnya gerakan sumut. Untuk apa. Kadang-kadang orang fikir gerakan-gerakan macam ni is menyusahkan. Benar. Tapi sebenarnya dalam masa 2 tahun ini orang boring sudah mendengar pasal perang Gaza kan? Sangat. Then you want to do something, but what? Yes. This is what apa yang kami mau.
apa yang kami cuba sampaikan. But take action atau apa? Please take action. Sumut Flotilla actually-nya Sumut Nusantara. Saya adalah delegasi dari yang join yang join Global Sumut Flotilla. Our main atau sebenarnya is Global Sumut Flotilla. Atau the GSF. umbrella-nya. Yeah, yes. And then ada cabang-cabang gerakan yang kami ikut ni adalah Global Sumut Flotilla dari 44 negara. Okay, semua negara yang join ni is sendiri kita tahu dari Itali, Greece, Jerman, dari apa ni orang? Dari Tunisia, okay. Europe. So, saya sebagai delegasi Sumut Nusantara. Sumut Nusantara ni di bawah naungan Perdana Menteri Malaysia, Anwar Ibrahim, dan pengarahnya adalah Tuan Nadir. Tuan Nadir adalah jual sebahagian daripada NGO Cinta Gaza Malaysia. Okay. Sumut Nusantara ni termasuk negara-negara yang ada di Asia lah. Adalah satu gerakan untuk membebaskan Palestin sebenarnya. Bukan, that's the main. Bukannya hanya fokus pada Gaza. Adalah bukan hanya fokus pada Gaza, tapi Palestin. But your main mission is to give misi aid, kan? Kemanusiaan, untuk break the sea, break the silence. Sebab sampai bila kita ni kan melihat pembunuhan beramai-ramai, and then anak-anak tani melihat. I know, right? Okay, anak-anak tani sekarang gen masa ni just melihat benda-benda ni di dalam social media. Yang kita ni dulu, mungkin kita ni Indah pernah, kita ni punya gen ni Indah pernah melihat peperangan. So not like the way they do it. Mungkin indong-indong tani pernah, tapi Indah seburuk ani. Okay, ani bukannya perang biasa, perang pembunuhan. Apa rasa kita ni kalau kita ni yang kena? Dah dapat imagine kan? Anak-anak kita ni yang kena di masa depan, anak cucu kita ni. Apa persediaan diorang? Itu yang kita ni, itu yang sebenarnya yang buat hati kuat. Kan melihatkan arah anak-anak ni, apa sebenarnya kita ni masih ada yang orang memenduli barang ni. Memenduli barang ni. There's a few videos pulang, they said, what are you going to do? What will you say to your future generation that you didn't do anything? Kenapa dibiar jatuh? Kenapa kita ni sebagai actually sepanjang saya di Itali, saya malu. Saya sendiri malu melihat orang saya yang beragama Islam, tapi yang memperjuangkan seagama kita ni bukan orang Islam. Allah. Macam saya di Catania, diorang membuat gerakan relay, macam buat gerakan lah. Okay. Terlampau ramai. Tidak aku sangka. Diorang kan mau government mendengar diorang atau diorang buat macam tu. Macam malu ku. Malu ku. Seriously aku malu. Yang membuat ni is orang-orang yang orang nada pelajaran. Kata orang kita ni cakap nada pelajaran. Kenapa boleh diorang terfikir untuk buat benda ni? Kenapa diorang terlampau Gaza ni bukan diorang punya bukan diorang punya agama not where they come from kan. Macam Gaza ni orang kalau kan dipikirkan sepatutnya orang Islam lah yang tolong. Sepatutnya orang Islam lah yang tolong. Tapi mana? Mana? Yang kepala flotilla ni lagi. Greta. Orang yang orang di tempat kita ni OKU. Tempat kita ni OKU, autism. OKU. Tapi ke dia yang mampu buat.
awetakan. And then dalam kami punya team yang di Italian ya, kebanyakannya nurse, kebanyakannya orang yang orang kaya. Yang di sini macam diorang ni sangat-sangat diperlukan. Diorang tinggalkan kerja demikan ke Gaza. Diorang guna duit diorang sendiri demikan ke Gaza. Dan dalam my boat aku tanya, like, kenapa you kan ke Gaza? Yang captain aku just drive saja ke Gaza, katanya. Niatku kan drive ke Gaza saja. Tapi apa sebenarnya? Kalau you mati, macam mana? Matilah. I said, serious? Kena penjara? Macam mana? Kena penjara pun, dah ada juga orang dapatkan buat kan penjara aku lama-lama, katanya. Aku ada government, katanya. Okay. Ia orang Itali. Okay. Yang seorang lagi orang US. Kenapa you kan ke Gaza? Ni kerajaku. Ni kerajaku, katanya. Aku suka buat ni, katanya. Aku suka selamatkan orang, katanya. Okay. Then I said, yang punya niat, yang punya itulah. Okay. Mindset, kalau you kena timbak macam nak, matilah. I said, serious? Matilah. Okay. Yang seorang ni umur 25 tahun, dari Sweden. Ia nurse. Baru saja dapat jadi nurse. I said, kenapa you kan pergi? Aku kesiannya. Sana satu jarum pun dah dapat masuk, katanya. Satu butir jarum pun dah dapat masuk, katanya. Anita usahaku, katanya. Okay, I said, kalau you kena apa-apa kan, like mati ke apakah, matilah. I said, cuma tu saja jawapannya. Matilah. Cuma itulah. So that would probably be the same with your case. I mean, did you think of that? Macam, if I go there, what's going to happen to me? What if this happened to me? The first place, macam aku banyak yang cakap lah. Kenapa you perlu pergi? Okay, banyak yang tanya, kenapa kau yang mesti pergi? Sebab hanya orang wife, mothers diperlukan, anak-anak perlukan. Okay, husband perlukan, family perlukan. Okay. I said macam mana? I said, kalau Ani sudah Allah bukakan, kenapa Sumut Nusantara Indah cari orang lain? Kenapa mesti aku? Okay. I said dalam otak, aku nak pedulilah orang cakap aku kan mati syahid kah? Kan apakah, kan berjihad kah apa? Sebab aku rasa ni bukan satu jihad. Aku tak perlu jadi siapa-siapa. Aku tak perlu minta izin siapa-siapa. Aku tak perlukan pandangan siapa-siapa untuk aku jadi manusia. Ya. Okay. Sepanjang umur saya cari sendiri, dalam diri saya sendiri, apa aku kan bagi orang? Apa yang kan ku bagi manfaat pada orang? Okay. Hidup kita ni akan jadi sia-sia kalau kita ni tak ada hala tuju. Okay, hala tuju kita ni akhirat. Kita ni sebagai orang Islam akhirat. Tapi apa yang you tujukan untuk akhirat? Okay, apa yang you kan buat, apa yang kan you isi akhirat you? Okay. Kita ni sebagai orang Islam, like solat lah, solat 5 waktu. Kita ni punya rukun Islam, rukun iman. Okay. Dalam merangkumi semua ni, apa kan you isi? Aku just jadi seorang Islam yang baik. Is that cukup? To some people. Is that cukup? Kita ni mungkin dah mampu kan jadi imam kah, apakah, jadi dia dapat. Tapi dalam position you sendiri sebagai isteri, sebagai indong, apa sebenarnya yang itulah macam apa lagi yang kan you buat? Apa lagi high point yang you kan buat? Okay. The ultimate. Apa yang you kan sampaikan pada diri you sendiri? Apa yang you kan jawab terutama sekali dalam isu ni di akhirat kelak?
Nyatakan. Okay. Ya. Seperti yang kita ni tahu, Al-Aqsa ni adalah Al-Aqsa sendiri memang tempat sujud pertama kita ni sebelum Kaabah kan. Jadinya itulah the point sebenar yang aku kan cuba buat. Ya. Mungkin nama aku ni like di ujung-ujung nantilah kena sabut dalam pembebasan Al-Aqsa. It's okay. Tapi itu tah point sebenar aku kan buat lah. I get what you mean. Yeah. Macam you have that opportunity. Yes. Why would you turn it down? Yes. Walaupun it's life Banyak threatening. Yeah. Your Susahkan thinking cakap. is the end part atau bahas. Banyak orang dah faham kenapa tokoh kan pergi susah-susah. Banyak lagi benda di Brunei ni kamu boleh buat. Tapi no, this is not my place. This is not what I want. Okay? This is not it. Ya, mungkin aku bukan untuk itu. Aku hanya untuk Anik. Aku boleh buat Anik. Aku boleh buat something. Why not? Yeah, takes a different thinking bah. Yes. Because benar kalau kan dikira benar-benar banyak je Brunei very complacent kan. Yeah. Because we're very chill bah. Ingat bah macam ya chill you know. Yeah. So kalau and I know that kalau melihat berita apa ni, of course the concern, tapi I don't know what to do. Yeah. What can I do? What can I do? So kurang-kurangnya okay, donation that's it. Yeah, Tapi donation. kalau kan big Doa. action atau ada big doa. action atau fikir 2 kali bah. You know, like even myself, I consider myself kalau aku benar can do something, I'll do it. I don't care. You know, I'll do it. Tapi when I thought of macam what you did, tu macam beranikin dah kau. Kan cakap Kanan berani, lagi- jangan cakap Yeah, Sebenarnya dah exactly. berani. But you just do it, kan? I just do it. And then baik je, because I wanted to invite your husband to talk kan. Yeah. Because Sorry. for me, Sedih. for me, it's like even macam for him to say bagata, I think it's quite big, you know. Macam Yeah. not everybody will say Yeah. go ahead. Even my husband kalau yang ko, okay Sam, I'm going to interview that lady yang naik flotilla Abah. Okay. Jangan yang sekarang balik ya, kan ikut flotilla ni sekarang ko. Kalau ada. No, but that's the thing. Like you said, kalau sudah kena invite atau that is something sudah yang atau buat benar-benar is yang membuatkan kuat hati. Mungkin ani jalannya. Mungkin ani jalannya yang Allah tunjukkan bukan hanya untuk ke Gaza tapi untuk diri sendiri. Sepanjang perjalanan ini saya melihat diri saya sendiri. Yeah. Apa sebenarnya? Apa yang sebenarnya aku kan cari? Apa yang aku kan buat? It's here. Kita ni sebelum-sebelum ni saya berjalan ke mana-mana pun jiwa kosong, dah tahu rasa apa but pergi mission ni I feel full. Like wah, aku dapat ni. Wah, aku dapat info ni. Yang sebelum ni aku dah tahu pun barang itu. Macam you're alive Ya, macam like wow. Especially masa apanya orang sebelum ni kalau kita ni damam ke apakah just biasa-biasa. Okay, biasa-biasa makan ubat apa itu ni. Bila di dalam bot damam, muntah, sangat-sangat diambil berat. Bukan pulang like macam di Brunei aku dah ambil berat. No. What I mean is baru you nampak, oh ada orang lain juga yang boleh buat macam ni. Ya, you masa terutama masa saya solat, masa ambil wudu. Orang-orang ni, my friend ni yang bukan Islam ni, yang dalam bot ni, Lisa, what is syahadah? Tanya-tanya je. Okay. Apa yang you baca katanya kan? Apa yang you cakap katanya kan? I heard you berbahasa Arabnya. Apa yang you baca? La ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, al-Fatihah, ayatul kursi. Semua dorang dengar. Dorang cakap dalam bot ni ada rahmat. Apanya orang ada rahmat. Dia orang rasa feel okay lah, macam kena protect lah. Yeah. Okay, masa drone tu kan, hari-hari sebenarnya sudah ada drone. Hari-hari bangun, okay Reza, this is your time. Okay, night watch. Okay, begitu my husband, aku night watch ni. Dia dapat pegang phone. Tapi sebenarnya pegang phone. Okay, dia dapat pegang phone. Okay. That's the Bruneian side of you. Yeah. Dia dapat pegang phone. Okay, tapi sebenarnya mengira drone.
Satu, dua, tiga. Okay, bagi teks ni arah grup. Kami ada grup kan. I saw 3 drone dari kanan, dari north, dari east. Yang sebelum ni aku dah tahu mana north, mana east, mana south. Okay. Macam mana membaca map. Seriously, aku minta ampun, minta maaf. Aku dah pandai baca map. Wah, handal terus Sejak sana, aku tahu sudah candakan baca like, weh, rupanya di lautan ni macam mana membaca. Macam mana ya? Ya tu sudah macam macam mana ikatan Bagus. talian ni. Baik je tahu, meninda tahu. Baik je ni. Macam mana ni menarik ane, macam mana menakan ane. Ni orang kali tiap-tiap malam pukul 8 sampai pukul 11 malam is my turn. Kira drone. Dari depan ada drone. Okay, tinggi nak apa-apa. On that day, masa 24 hari bulan tu, baru tah laut ani orang dah bergelora. Kalau sebelum ani dari last spot tu, berjalan untuk ke Greece tu, sebelum ke Gaza tu, sebelum ke Yellow Zone tu, macam mana sejak kami punya bot ni. Apanya orang tidur duduk. Ke kanan. Kanan saja sentiasa. Okay. Baru tah on that day, laut tu tenang. Masa nasib je diorang ni, orang pandai je milih time. Masa laut tenang diorang manu kami manu drone ni. Time you're not alert. Yes, time kami dah alert. Still That time baru kan tidur. Melimpang sudah ni. Men-text ni, okay. Text my husband, okay, aku kan tidur sudah ni, okay. Then my friend si Andrea, yang anak nurse tu, Reza, wake up. Why? Aku fikir fire drill. Macam kami buat kan hari-hari. Kadang-kadang man overboard. Lepas tu kadang-kadang drone attack. Kadang-kadang intercept. Okay. Kadang-kadang terbakar lah apalah. Okay. Tiap hari buat kan? Tiap hari buat. Jangan tipu. Dia cakap, yes. Drone attack. Okay. Aku baru je kan tidur. Cakap, please, you pakai life jacket. Okay, pakai life jacket. Baru kan naik ke deck, kami mesti keluar ke deck bila ada drone attack. Rupanya ada sudah orang drone rendah lah. Kalau drone attack ni memang drone rendah. Okay. Dah saya buka teks ni. Saya dah buka teks yang dari delegasi Malaysia ada ni. Okay. Naik saya ke deck, melatuk. Terus turun balik. Astagfirullah. Okay. Benar ke ni? Benar-benar macam ke ni? Macam you cannot believe it. Yeah. Oh my God. Okay. Itu baru first bomb. Okay. Diorang drone ni macam membuatkan kami ke tengah semua. Berkumpul. The other ships ke? Or people on the ship? Semua bot-bot kecil ni, termasuk bot-bot dari Tunisia kan kami semua ke tengah. Latupkannya sana, kiri, latupkannya kanan. Lepas itu kami antara yang nombor 4 kena. Selvaja. Oh my God. Selvaja. Okay. Were you scared? Mula-mula serius takut sebab macam medan perang dalamnya. Seriously, you sudah biasa dengar orang bunga pia? Indah sama sis. Oh man. Gila, Rachel. You boleh fikirkan dah anak-anak di Gaza mendengar barang itu. Ya takkan. Anak-anak di Gaza bunyi pistol pun you sudah kecut perut, apalagi bunyi bom. Okay. Kami ni macam like yang seorang ni si Andrea ni asyik mengambil gambar ni, mengambil video sana melatuk ambilnya. Okay. Aku ni macam biasalah, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, baca. Yang seorang ni pegang tangan dan ni, yang orang Sweden ni, Reza relax. Sebenarnya yang dah relax. Yang dah relax. Semua trying to cool saja, tapi sebenarnya yang dah relax. Okay. Dalam 30 minit lah lepas bom yang keempat ke yang kelima cuma tu, ada satu drone datang. Kami dah nampak sebenarnya sebab drone itu bunyi sahaja, bunyi drone. Okay. Satu drone ni datang kanan ni ke kepala ni, talinya ni. Yo kepala. Yes. Kanan ni kepala ni. Sebab yang melintas kan. Yang dah nampak je je. Ia melintas ni Han. Apa tu Macam
Oh, Gitu lah. no. Quiet, You cannot quiet. touch it kan? Cannot. Okay. Cannot. Sebab, okay, kali sudah tu berpusing-pusing ni arah kami punya. Diorang betul melihat. They can Yes, see, right? yeah, dia can see. You Yeah. takut pun diorang tahu. Man, that is so... Drone tu. Lepas tu, dah batah tu, nasib jua my captain ni apa ni orang pintar dimain-mainnya bah. Dimain-mainnya. Sekali kira mainan ketiga tu, macam mana melatuk. Okay. Exactly in front of my face. Dia jauh. Correct. Baik apa? 4 hari jua mata ni macam blur-blur. Oh, Lehnya. it was bright lah. Ya, sangat-sangat. And then Sekali- letupannya tu boleh membuatkan sebenarnya saya sendiri trauma pulang. Trauma pulang mendengar. Ni orang terjadi depan jumatannya. Oh, Nasib lah. jua barang itu indah jatuh ke dalam kami punya bot. Oh, Kalau that. dah possible hangus. Macam lah. macam lunabak. Lunabak ia punya apa ni kain kapal tu angus. Ada juga. Lunabak. Ustaz Mat Ilham dengan Haji Zainal, Tuan Haji Zainal punya boat. That's why diorang kami terpaksa berhenti di Greece untuk perbaikilah mana-mana bot yang rosak. Di sana banyak rombakan-rombakan terjadi sebab ada 4 ke 5 bot yang dah dapat meneruskan. So orang-orang dalam tu orang-orang yang berkepentingan, especially yang family. So terpaksa dibagi laluan untuk diorang. So yang kami-kami ni paksalah. It's quite aku sudah sampai sini. Hampa. It's like you're ready lah. Walaupun macam kena take hostage pun ready lah. Ya, ready sebenarnya. Cuma dari segi internal tu kita ni terpaksa orang membagi ruang untuk orang lain. Kadang-kadang kita ni boleh cakap aku lagi berguna dari orang lain. You boleh untuk itulah tapi untuk di sana mungkin sampai sana saja you punya orang level keperluan you. Okay, kalau you teruskan mesti something happen. Mesti something happen. And then my husband pun kalau kan anunya aku dah reda ni. Okay, I said insyaAllah doa saja aku dah apa-apakan. Tapi orang dari kisah-kisah dorang yang kena intercept tu Allah lindung aku. Yes, I that's said what we think when I bukan pula rasa macam dah kesian dengan yang lain, tapi Allah melindungi. Allah melindungi. Setakat sana saja. Yes, Allah melindungi aku daripada Zionis tu. Ya, Nyira merasai saja that feeling. Yes. And then, okay, balik. Okay, dapat. It's okay. I just okay, balik. Dalam perjalanan balik tu lah kami dengar kawan-kawan kena intercept. Alhamdulillah masih juga dapat berteks dengan delegasi lain, tanya apa diorang punya sebelum phone diorang buang. Semua phone buang. Alhamdulillah macam diorang ni sangat-sangat kuat lah. We are ready sebenarnya. Ready untuk barang-barang tu. Different mindset kalau kan on that kind of mission. Jenis Indah pedulikan diri sendiri. You just wanna do for them. 100% commitment. But you make a video je yang ada kan everyone makes a video sebelum jalan. Yes. If you are seeing this video, ada. Cuma siapa yang kena intercept saja, yang kena keluarkan Kak Minda. That's a good idea as well. Macam they thought of everything lah. Semua dorang cover like the whole trip atau kalau apa ni. Yes, diorang sangat-sangat itulah macam dari Global Sumut Flotilla ni, dari Sumut sendiri, diorang sangat-sangat menitik beratkan keselamatan. Nampak. Banyak orang cakap like kenapa takkan pergi tantu-tantu sudah kamu kena tangkap. So it's okay. Sebab kita ni dah tahu apa yang ke depan. Kalau hendak tangkap, hendak tangkap lah. I was actually personally when I was thinking, I said, patutnya dorang bawa pistol kah sekurang-kurangnya something. Because like, they do stuff right. Kena damit kan. And I'm thinking, apa lagi dorang? It's possible sebenarnya. Diorang ni, Zionis ni, tentera Zionis ni, sangat intelligent. Lain pintarnya. Sangat-sangat indah memperi kemanusiaan. Diorang punya level ni sudah mungkin level-levelnya orang Dajjal kali ya.
Dajjal. Dajjal. Yeah, I've been seeing videos of how they behave, how they speak. Yeah. They're very berani lah. Ya, dia. Nada takut Tapi lah. tapi dari kisah-kisah macam like Farah Lee pun, Farah Lee ni alhamdulillah pemberani juga. Aku pun macam, Farah, are you okay? Hari-hari tanya, Farah, are you okay? Are you okay? Kadang-kadang, walaupun kita ni tahu kita ni sebenarnya yang dah okay. Yeah, semua yang dah okay lah sebenarnya. sebenarnya. Dah okay. Memang paling susah hati dengan Farah lah time tu. Ya, kenapa? Kan ia seorang saja yang dari our team yang join. Sampai ke sana. Right. Kami kan 3 orang perempuan dari Itali. So quite rapat je lah. Berbelasan hari sama And you diorang. get to know them quite closely. Yeah, bondnya lain kan. Yes. Macam diorang sudah berani buat Farah, even Farah pun memang sudah biasa buat. So macam kami pun tetap susah hati. Apa bar diorang, apa diorang buat. Now where is she? Sudah balik ke Malaysia. Alhamdulillah. Tapi yang kena tangkap ke? Yes, kena tangkap. And then kena seksa. Ya, diorang kena buka tudung. Oh, is she the one yang ada I saw one kena interview. Apa ni? Kena buka tudung, nak kena suruh bagi tudung. And then ada one of them bagi t-shirt untuk that's the one I tudung. saw. Yes. At least survival. Ya. In Japan. Tapi diorang sangat, I mean ni, kami ni memang sangat-sangat dibagi itulah. Macam, kamu mesti ready untuk ni. And then my friends yang dalam bot tu, Reza, nasib you dah pergi. Nasib you dah kena tahan. Sebab diorang sangat-sangat resist dengan orang macam saya. Oh, right. Sekarang fikirnya you are orang atau. Yes. And then mungkin itulah antara sebabnya kenapa saya macam like halfway. I think so. Kami memang sempat sudah kan ke yellow zone tu. Dah lagi jauh. Dah lagi. Alhamdulillah untuk yang mission ni Turki tolong. Turki tolong. And then untuk Sumut Nusantara ni sebenarnya penaungnya is PMX. Perdana Menteri. Perdana Menteri Malaysia sendiri menjadi penaungnya. Menjadi penaungnya. There's a lot of support. Yeah. Anyway, oh my goodness, that is amazing. So and then dari pengalaman ni juga dari sini juga saya tahu yang Brunei ni pun sebenarnya ada juga support Gaza macam tabung-tabung yang government buat. InsyaAllah mungkin itu salah satu jalan government untuk membantu. InsyaAllah semuanya sampai. Semuanya sampai insyaAllah. Kalau macam yang kami sendiri, grup saya sendiri, memang personal lah. Personal. Of course terpaksa. Personal. Walaupun dah banyak, tiap minggu tu ada untuk diorang. So far untuk membangunkan kehidupan diorang masa ni, memang kami mengumpul-ngumpul lah dari kawan-kawan, siapa yang kan join. Tapi yang kawan-kawan kenal lah, macam like cousin-cousin kah macam tu. Most of my friends buat lah masa ni. There are quite a few sebenarnya. Yeah, because like you are feeling, you want to take action. How can I do it? If I can do it, I'll do it. If I can't, ada a lot of guilt for not being able to do bigger things. But kita ni macam kalau you nak mampu untuk buat yang besar, buat saja langkah kecil. Sebab langkah kecilan ni tah yang menentukan siapa you untuk di masa hadapan. Macam like kalau you mampu buat ni, it's okay. Jangan rasa macam, aku mampu buat ni saja. Why? Tapi kalau you rasa you mampu buat lagi banyak, why not? Kan? Ikut kemampuan dan keperluan you. Sebenarnya benda ni you nak payah fikir apa orang cakap. Kalau you sentiasa dengar apa yang orang cakap, you tak akan ke mana-mana. Benar tu. Dari mana-mana pun, siapa-siapa pun. Kalau lalai kau mendengar orang cakap orang, kau ni macam mana. Dah you bergerak ke mana-mana. You can stay on that place sampai bila-bila. And then last untuk jarang peduli. Yes. Okay, for me, baras bukan kau beli. So, beras aku bukan kau beli. Okay. So, kau nak payahkan cakap like,
kau masih ada keperluan lain di Brunei, bla bla bla. Kau diperlukan di sini bukan di sana. Itu ini itu ya. So, Yeah, I think I get the kind of person you are now. Yeah. Anda macam sudah, your mind is set on that thing. Ya. Dan tadi Ana lagi. Macam kita ni sendiri wanita ni sangat-sangat terbatas kan. Sangat-sangat terbatas. Macam wanita selalu kau bini-bini apa yang terbuat? Atu lelaki saya buat. Okay. Tapi sebenarnya bini-binian ni pun ada punya ada keperluannya. Kadang-kadang bini-binian ni diorang sangat takut untuk ke depan. Tapi itu mungkin zaman-zaman dulu. Zaman-zaman kita ni, you rasa bini-bini di mana? Kalau Indah bini-bini yang memulakan, Alam bergerak. Indah bergerak kan? Orang majal lah, majal lah. Mereka like, kenapa? Oh, kenapa? Masa ni hanya orang untuk zaman-zaman ni kan dia cakap bini-bini dah payah berjihad. Yes, ini bukan satu jihad. Aku dah perlu berjihad untuk jadi manusia. I just kau dah payah tak bercerita pasal agama dengan aku. Okay? Kita ni sendiri tahu di mana agama kita ni. Kita ni lahir beragama, kita ni tahu kan kita ni tahu rukun Islam, kita ni tahu. Ndak perlulah kan cakap, bini-bini ndak perlu ni ke sana, laki-laki buat. Jihad hanya untuk lelaki. Yes, aku ndak pernah mengaku misi ni untuk aku berjihad. No. Aku ndak perlu jadi siapa-siapa, yang penting aku jadi manusia. Jadi manusia aja. Kau ndak perlu kan pertikaikan. Kau kan mati syahid ke sana. Syahidmu akan diterima kah? Atau biar takut sama Allah. Jangan tersibuk lah. Bukan pulang kita ni kan cakap, kau ni jangan cuma tu dengar cakap orang bla bla bla. Orang lagi orang yang bercakap tu berilmu apa itu ini. Okay, it's okay. Aku terima apa yang kau kan cakap dengan aku. Aku terima. Tapi this is my point. Aku ndak perlu kan dianggap wira. Aku ndak perlu kan dianggap berjihad. Aku ndak perlukan aku ndak perlukan semua ni. Even though sebelum ni aku orang dah kenal aku. Okay. Aku ndak perlu orang kenal aku. Okay. It's not for the glamour. No. Orang cakap, you are hero. Yes, aku menerima apapun orang anggap aku. Orang anggap aku, it's okay. You can panggil apa ke apa. Itu hak diorang. Mungkin itu tah diorang boleh bayangkan aku. Bayangkan, okay, it's okay. Tapi bagi saya sendiri, bagi aku sendiri, untuk misi ni, aku bukan berjihad. Aku just kan jadi manusia saja. Manusia yang berguna pada manusia pada manusia lain. Okay? Straightforward. Dia banyak gaya. Anda payah tak like, kau mesti buat ni, kau mesti ada ni, kau mesti ada ni. You didn't anujakan make any like promotional video. No. On behalf of Brunei Darussalam. No. I am going to represent. No. Yang buat tu pun my friend yang dari Malaysia. And then the day aku announce aku join the Sumut is in my private IG. Aku dah tahu siapa yang screenshot. Itu pun terpaksa aku buat. Terpaksa because of kawan-kawan. Bagi tahu saja you di mana. Because diorang keep on tanya, mana you? Sebab IG is my personal IG kan. And then kawan-kawan tanya, mana you? Mana you? Aku sini. In a way, if you say pun, let's say sekiranya awal tu you did mention it, you beritahu openly Yes. memang ada supporter tu. Sebaliknya, it's not all negative, it's going to be like people will also ada yang thinking like you. And then because we don't go, it will feel like we are with you.
Yeah, You I understand? feel Yeah. now. Oh, I feel bah, now. it's Macam like, aku pun dah sangka orang Brunei sebaikan ni lah. Punya orang aku fikir just I'm so jangan proud of tahe. you. Jangan Mana? tahe. Then bila video kami keluar, one of my cousin hantar, "Is that you?" I said, yes. Kau di mana? I said, aku di Tali. Ni naung, ni. Diorang keluarkan lah nama-nama kami kan. And then the video from the Sumut one. Dari TikTok semua. I said, alamak, bilanya sudah diorang tahu ni habislah. You Habislah ni. were afraid backlash ka? Apa kan? Indah pulang like Oh, indah the pulang. attention? Oh Is ya, this the attention? ya attention itu sebenarnya indah biasa kan. lah. Aku biasa bercerita dengan macam ni biasa saja. Small scale, Ya, small small scale scale. saja. Macam tu saja. No, but this is huge. Macam, Mana dapat and small then my scale? friend cakap yang dari KL tu, bagi tahu saja Reza, why kenapa kau malu? Bukan pasal aku malu, aku cakap pasal macam Just don't want this attention. ya, sebenarnya ndak mau orang ingau. Especially ingau tu. And then ndak mau macam orang fokus benda-benda lain selain daripada Sumut. It's okay. Okay. Jangan jatuh. Like, because you know what I feel sometimes. Like when you go to macam at least ada seorang dari Brunei Can you imagine like this big project, this big movement, Yeah. tapi seorang pun ada orang Brunei pergi. You know that's even worse bagiku. Like seorang pun ada pergi. You know, like that feeling. But this is why it's like it's really. Actually I feel terkejut je. Macam mana boleh aku very melangkah ke tempat tu? kan, ya, macam- it's like a miracle really. Yeah. Like, it's amazing kan. Actually-nya macam dah sangka pulang. Doa-doa ni. Aku nombor seboleh-bolehnya aku boleh jaga aurat. Mula-mula the first boat is Tajete. Tajete, lepas tu Tukar Morgana. Memang ada bercampur lah lelaki diri ni. Then I said to my husband, mesti macam ni. I hope you faham. Ready lah. Ready Just lah. in Jangan case. just in case. Tapi insyaAllah boleh. Tapi dalam hati doa, ya Allah tolonglah. Macam mana aku akan jaga aurat? Macam mana aku akan mandi? Sebab melihat bot sekecil itu punyalah macam like, okay, tempat tidurnya di sini. Lelaki ada 6 orang. Bini-bini ada 2 orang. Okay, fikir lagi. Berudu apa macam mana? Alhamdulillah. High Alhamdulillah sebelum berjalan itu saya ditukarkan ke bot woman bot. Yes, semua bini-bini. Senang lah sikit. Semua bini-bini. That's why aku macam like Indah mengambil gambar terlampau banyak. Sebabnya diorang terlampau seksi untuk dilihat. Oh. Wow. Terlampau seksi untuk dilihat. Jadinya macam kadang-kadang pun update my husband. Okay, hari ni. Okay, gambaran ni. Itu saja. Untuk my personal lah. And then macam tu sajalah. That's why macam dah berapa banyak gambar kan. Banyak orang tanya gambar. Video. I said nak dapat lah. Okay, can you imagine? Wow. Sebab aku kan menjaga diorang punya tu je. Walaupun diorang seksi di media sosial diorang sendiri, tapi I have to jaga. Sebab diorang pun bini-bini macam tadi Set kan. the point, right? Okay. I think any other things you'd like to share with us? Like any last advice for us, ka? Any advice. information you want to pass on to the listeners, ka? Or I just for can- Brunei's message to Brunei? Okay, I just kan mengucapkan ribuan terima kasih untuk rakyat-rakyat Brunei yang menyokong saya punya perjalanan ni yang banyak ambil tahu, yang banyak orang risau like macam mana keadaan, minta maaf sebab mungkin banyak yang teks melalui TikTok, melalui message Social yang Indah media. terbalas. Okay, Indah terbalas, minta maaf sangat-sangat. And then saya menghargai, sangat-sangat menghargai, tapi sebenarnya misi ni bukan untuk saya sendiri. Misi ni adalah untuk semua, terutama sekali rakyat Gaza. Okay, apa yang kita ni buat pun, apapun langkah kita ni buat di sini, insyaAllah orang sampai ke rakyat Gaza. Sebaik-baiknya apa yang kita ni lakukan,
memperbanyakkanlah orang doa, sebab mungkin usaha kita ni di media sosial, setakat di media sosial, tapi mohonlah jangan lupa untuk doa, sebab doa ni sebenarnya yang banyak membantu diorang. Doa, kita ni dah tahu doa-doa siapa yang dimakmurkan, doa-doa siapa yang diangkat, terutamanya orang kita ni sendiri tahu keadaan pun sangat-sangat masa ni siapa-siapa pun dah boleh masuk kecuali atas kebenaran diorang. Zionis, okay, kuasa-kuasa besar ni. Saya sendiri pun dah dapatkan bercakap tentang politik yang terjadi di dunia ni, sebab bukan saya punya bukan bidang saya lah kan bercakap. Kalau just kan bercakap macam ni okay. Tapi untuk rakyat Gaza, diorang dah minta banyak. Especially diorang dah minta banyak doa yang tulus untuk diorang. Apa-apa pun yang diorang minta is sokongan untuk diorang. Ambil tahu pasal diorang, terutama yang di media sosial ni. Kita ni like kadang-kadang sunyi sudah kan, kurang sudah daripada orang dari the first sampai yang 2 tahun ni. Mungkin ada orang boring sudah, asyik berperang, dia je dapat buat apa-apa. Okay, mungkin diorang cakap like macam aku cakap macam ni pun dia Johanna dengar. Aku repost ni pun apa je gunanya. It feels like that. Yeah, it feel like that kan. Like macam dia je sampai. Aku kan buat ni pun dia je sampai ke sana. Tapi satu langkah yang you buat tu pun sudah memadai. Sudah memadai untuk diorang. Everything counts. Yeah, sebenarnya. Everything counts. Macam Ania, untuk mission ni kita ni rasa macam mission untuk orang famous. No. I thought it was actually. Untuk orang famous, no. Saya bukan siapa-siapa. Lihat daripada saya saja. Siapa aku sebelum ni? Orang dah kenal. Okay. Tapi bila masa saya join dengan ni, Gaza ni up balik. Desakan-desakan dari luar tu up balik. Nampak balik. That's the mission actually. Yes. Dan seperti yang semua tahu, masa ni is ceasefire. Yes, That's out. That's what we want. Alhamdulillah. Yeah. Trak-trak bantuan masuk. Trak-trak bantuan masuk walaupun dah banyak. Yeah. Tapi Alhamdulillah dah stop. Indah lagi segila dulu. Kurang kan? Kurang kan? Ada sikit masih lah, tapi kurang. Ya, kurang lah. Tapi indahlah seteruk sebelum ni, yang hari-hari. Hari-hari. Ani pun tadi dengar 7 orang mati. 7 orang syahid. Ada beberapa yang kena tangkap. Ada yang kena rilis sudah. Cuma dah habis-habis lah. Andang je apa? It's written. Kan cakap pun dah tahulah Dah tahu. Kiamat. Kiamat. Kita ni dah dapat jangka. Walaupun dalam Quran pun bagi tahu kiamat mesti jadi. Ni. So you just ready. You just ready. Tapi insyaAllah mungkin dengan misi ni adalah satu usaha kami untuk membagi tahu anak-anak muda, anak-anak yang generasi yang akan datang, yang kami pernah buat sesuatu untuk Gaza. Kami pernah buat sesuatu untuk orang yang dah pernah, what I mean is orang-orang besar yang dah pernah buat. Orang-orang kecil sebagai tani ni pun boleh buat. That was also Greta punya message. Yes. Where the other people couldn't do it, we still go ahead. Kadang-kadang ada benda yang tani boleh buat, ada yang benda yang tani boleh buat. Tapi apa yang tani boleh buat tu buat je lah. Dah perlu tunggu siapa-siapa. Berbaiklah you dengan sebatang pensel. Dah payah berpingat-pingat. Dah payah berpingat-pingat. Dah payah mintanya orang
masuk aneh-aneh, aku mesti ada ni, mana ni. Yeah. Dah payahlah. In Penat this je. case, just be human kan. Ya, just be human. Tak perlu jadi Yeah. siapa-siapa pun. Okay, Puan Reza. Okay, Alhamdulillah. Alhamdulillah, thank you for accepting the invitation to come here. Thank you, And Jua. I'm so happy to hear from the whole experience. Yeah. I'm sure there's more. Ya, banyak lagi. There's banyak lagi. I get Lain it. dapat. Okay. InsyaAllah. Okay, guys. All right. Thanks for listening and tune in to the next one. Bye. Okay.